Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan yang dipertua. Temeluh menjunjung kasih atas titah diraja yang penuh hikmah mencerminkan keprihatian Sri Paduka Baginda terhadap kesejahteraan rakyat, kedaulatan negara dan masa depan Malaysia. Sebagai ahli parlimen pembangkang, Temeluh berdiri bukan untuk menolak titah, hikmah, rakyat, titah hikmah, tetapi untuk memperkukuh pelaksanaannya dengan semak dan imbang yang konstruktif. Sebelum Temeloh membahas isu yang dikemukakan oleh titah diraja, Temeloh ingin menyuarakan isu di Parlimen Temeloh. Pertama, keperluan tentang lampu jalan sepanjang jalan karak ke Temeloh yang gelap gelita dan jalan utama yang lain-lain. Kedua, lain putih pembahagi jalan antara lancang dan temeloh sudah pudar. Harap ada tindakan segera. Ketiga, masyarakat India Parlimen Temeloh melahirkan rasa kecewa kerana mitra tidak membantu ekonomi mereka permohonan mereka tidak dijawab. Yang keempat, IPD lama yang masih terbiar dan tidak dimanfaatkan yang berada di tengah bandar temeluh. Petugas rela dirancang mohon pondok pos rela dibina sebagai tempat transit waktu menjalankan tugas dan dicadangkan dibina di dewan di depan dewan lancang. Mereka sudah bertugas hampir 30 tahun dan melibatkan 17 kawasan rondaan. Adanya pondok pos rela ini boleh diguna sebagai tempat rehat dan solat. Masalah air bersih masih belum selesai di kebanyakan temerluh. Jalan empat lorong diperlukan daripada jambatan temerluh ke kampung awah penting laluan utama kerana di sini ambulans ke hospital temerluh. Seterusnya tuan yang dipertua setiap tahun kerajaan berbangga melaporkan ribuan graduan IPTA dilahirkan. Namun persoalan pokoknya ialah adakah graduan ini mendapat pekerjaan yang selari dengan bidang dan kemahiran mereka? Fakta yang faktanya fakta yang tidak boleh disembunyikan pada tahun 2022 lepasan siswa-zah yang tidak bekerja kira-kira 187,800 orang. Pada tahun 2023, kadar pengangguran siswazah sekitar 3.4% dengan 167300 orang. 2024, kadar pengangguran siswazah menurun sedikit kepada 3.2% dengan 165900 orang yang tidak bekerja. Tetapi ia masih angka yang tinggi. Lebih 30% graduan bekerja dalam pekerjaan yang tidak setara dengan kelayakan. Ramai graduan IPTA bekerja dalam sektor separa mahir, gaji rendah atau kerja tidak tetap dan terpaksa berdepan dengan kos hidup yang semakin tinggi kerana hampir semua harga barang naik. Maka kesejahteraan rakyat gagal dicapai. Ditambah sebahagian daripada rakyat bekerja dua jenis pekerjaan sehingga tiada ruang bersama keluarga. Ini bermakna CJ Universiti tidak menjamin pekerjaan yang sesuai dengan bidang pengajian menyebabkan pembaziran modal insan dalam ekonomi negara. Sistem pendidikan gagal menyelaraskan pasaran buruh dengan kurikulum universiti. Seterusnya, Tuan Yang Dipertua, titah yang dipertuan agung berkait penggunaan bahasa Melayu. Temuluh ingin menyentuh tentang UEC, ini bukan isu perkauman, ia isu dasar pendidikan kebangsaan. Isu bahasa Melayu dan kedaulatan pendidikan negara. Fakta yang perlu kita fahami ialah pelajar UEC dianggarkan sekitar 90 90000 orang, iaitu sekitar 20% sahaja dari pelajar Cina di peringkat menengah. Hampir 100% mata pelajaran UEC diajar bukan dalam bahasa Melayu dan tiada mata pelajaran sejarah Malaysia. Namun ada desakan supaya sijil ini diiktiraf setara PTE diterima masuk sektor awam tanpa keperluan mematuhi sepenuhnya temulu. dasar pendidikan kebangsaan. Seingat jelaskan laluan. yang dia dulu. Ingin menegaskan bahawa kita tidak menolak pelajar, kita tidak menafikan kecemerlangan individu, tetapi kita tidak boleh mengorbankan bahasa kebangsaan, bahasa Melayu dan dasar pendidikan negara. Bahasa Melayu adalah bahasa perlembagaan, bahasa penyatu rakyat berbilang kaum. Bahasa ilmu yang wajib diperkasa Bukan dipinggirkan Muhammad Mata Tumlo. pelajaran sejarah Saya menjadi teras. Peraturan Dewan. Uh, speaker, Agar peraturan Dewan. Ada beberapa ahli parlimen Dekat sini pemegang, pemegang sijil UEC Peraturan ha. Dewan Speaker Konteks Kita Taku punya saya bahasa saya baik, saya Ini saya punya speaker. nanti Nanti menteri saya buat penjelasan Saya nak Saya nak jemput Peraturan Dewan Speaker Melawan sekolah pendirian Cina Baru tahu sejarah Nanti saya nak terang Nanti biar menteri yang menjawab Ini fakta yang Peraturan Dewan. Sampai peraturan peraturan Dewan. Pelajaran sejarah. Temerlo, temerlo, teberlo. Kenyap, kenyap, kenyap. peraturan mencorak kenyap. Peraturan mencorak kenyap. Okey. Speaker, saya guna peraturan 36, 12. Speaker. Sebentar, sebentar, sebentar. Isunya apa dia? Berkenaan dengan pelajar-pelajar uh, UEC dan juga kemahiran dalam penggunaan bahasa Malaysia. Isu apa dia? Isu adalah berkenaan dengan pelajar-pelajar peperiksaan UEC yang, yang dibawakan apa dia? Uh, mengelirukan dewan. Mengelirukan dewan. Yang berhormat Temeloh uh, telah berbahas tadi mengatakan bahawa kita perlu mempertahankan, memartabatkan bahasa Malaysia. Apa masalahnya? Saya nak supaya menteri yang menjawab nanti. Temerlo, saya bangkitkan saya... peraturan dewan. Duduklah dulu, Temerlo, sabar. Nanti kejap, Ayat. Temerlo, duduk saya dengar dulu. Tahu tak saya peraturan, peraturan dewan? Okay, okay. Bahasa Malaysia, senang, duduk. Nanti tak, kejap. Eh, siapa yang nak tak duduk? Temerlo, jangan respon. Saya nak dengar dulu. Okay, okay. Apa dia masalah isunya? isunya, isunya dia isu you the issue first. Isunya, speaker. Pelajar-pelajar UEC memang mahir dalam bahasa Malaysia dan juga lulus dalam sejarah. Kebanyakan mereka mempunyai kecemerlangan mendapat kecemerlangan okay, fine, dalam fine, bahasa sir. Malaysia dan juga sejarah. Baik. Isu yang you nak bangkitkan peraturan bicara mana? Uh, 36.12 36 12. Kenapa? Temloh berbahas seorang. Adakah mengelirukan dewan? Ya, saya ber, saya uh, Tuan Sri Speaker yang dihormati, saya berpendapat bahawa perbahasan yang dibawa oleh Yang Berhormat Temloh memberi persepsi seolah-olah pelajar-pelajar UEC ini peperiksaan UEC tidak memberi keutamaan kepada bahasa Malaysia. Okey, saya faham itu. Okey, saya faham. Teman lo, yeah. bermula bertanya. Bolehkah saya bertanya, Menteri? Adakah okay. itu yang menyelamatkan teman lo? Okey, terima kasih. Ya. Terima kasih, Speaker. Terima kasih, Speaker. Waktu okay. 37, saya... 37.2. Saya tadi bila temuluh bercakap, temuluh tak habis bercakap lagi. Saya dengar dengan teliti termuluh cakap secara umum saya tak rasa termuluh no saya apa -apa. saya nak arahan ini saya ruling saya ruling saya untuk selesaikan masalah tak, ini Maksud saya tadi speaker dalam konteks ini bagilah peluang sahabat-sahabat habis dulu kalau habis tadi barulah dapat gambaran yang sebenar apa yang nak disampaikan okay. daripada kita kerap di tengah-tengah ya sebab Terima itu saya. saya kata bila dalam mengucap jangan buat statement bertanya sebab yang akan respon ialah menteri lebih baik alih berh tanya adakah benar ataupun bolehkah untuk keperluan ayat-ayat itu supaya dia dia tidak menimbulkan masalah. Jadi Yang Berhormat bertanya sekarang sebab Yang bertanya yang Yang Berhormat expect menteri menjawab. Okey. Ya, betul, itu betul. yang akan betul. berlaku kan. Bertanya dahulu. Okay, Jangan terus kasih. buat statement. Terima kasih. Okey. Sudut 2612 Tan Sri. Ya, lagi. Kenyataannya mengerikan, dewan. Nah, betul. Betul saya kata. Tadi Temeloh mengatakan Tan Sri. Temeloh mengatakan bahawa dalam sistem ujian uh, UEC tidak mengajar sejarah Malaysia. Itu satu kenyataan yang mengerikan. Tak apa nanti Sebab saya nak tanya dalam syllabus UEC memang ada ajar hmm. sejarah hmm. Malaysia. Saya minta supaya termelo talib balik kenyataan tersebut. Dia Baik. bila dia keluarkan kenyataan tersebut saya nak tanya termelo. Kamu ada sudah baca? Sudah teliti? Teks buku sejarah UEC tak? Saya nak tanya Kota Melaka. Kalau tak ada jangan Saya nak tanya, saya nak bagi tahu. Jangan keluarkan kenyataan. Tansi speaker. Yang right. tidak benar dalam dewan yang mulia ini. Si speaker. Perkara ini juga telah dijelaskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Tansi. Apa masalahnya? Semua pelajar-pelajar pelajar pelajar UEC, semua pelajar UEC lulus dalam bahasa Malaysia dan juga Mata sejarah. Mata pelajaran sejarah memang ada ajar Jadi sejarah kenapa, Malaysia. Kenapa? Kenapa termolu buat okay. kenyataan begitu? Itu adalah satu kenyataan. Tarik balik, dia perlu tarik balik. Tarik balik. Tarik balik. Okey, okey. Okay. Okey, saya tenang duduk-duduk, saya faham. Petang pelajar, pelajar kita pun ada kebanyakannya pelajar, -pelajar ada daripada universiti. <tuk2> saya ulang Tremelo untuk selesaikan masalah. Okey, okay. Bertanyalah soalan. Ya betul. Bermula dengan tanya soalan, kita okay, semua selesai. Terima kasih. Teman Bolehkah betul -betul. saya dapat Ah, mula ayat tu? Okay, ya, ya. Okey, terima kasih tuan itu Jadi tolong masukkan dalam ucapan perbahasan saya. Temulah ingin mengetahui dan bertanya kepada yeah. kementerian. Okey. Benarkah bahasa uh, benarkah UEC tidak mengajar mata pelajaran sejarah sebagai teras pendidikan? Sejarah penting kerana ia pemahaman usul negara, kontrak sosial, perjuangan kemerdekaan. Jika sistem pendidikan tidak menekankan sejarah Malaysia secara serius, kita sering melahirkan generasi yang celik teknologi tetapi buta jati diri. Semua sistem pendidikan yang mahu diiktiraf mesti selari dengan falsafah pendidikan negara bukan berjalan selari secara berasingan. Seterusnya, banyak temuluh. pihak, Temeluh, UEC Temeluh, guru Terengganu. Saya pasti dengar, kata silap saya, Temeluh katakan bahawa pengajaran di UEC menggunakan bahasa selain bahasa Melayu. Betul, kata ya, gitu. Soalan tadi. Soalan saya, apakah itu melanggar perlembagaan negara? Terima kasih. Kita nak Kementerian, saya ingin tahu. Kita akan bertanya kepada kementerian Adakah Menurut DTC? Saya pun nak tanya, A-Level dalam bahasa Inggeris okay. ada tak langgar perlembagaan? Selain, selain A daripada... A-Level pada... boleh tak? a boleh tak belajar? Boleh saya tanya? Boleh saya B nak pakai a masuk daripada yang dipenuhi? Dalam perlembagaan, bahasa Malaysia ialah bahasa kebangsaan. Bahasa Kita Tamil. tamil kita semua tahu. Bahasa Tamil langgar Bahasa langgar Ibunda juga dibenarkan, dibelajar. Bahasa Tamil langgar Dalam perlembagaan kita. Jadi apa masalahnya? Saya Adakah saya bahasa Tamil langgar perlembagaan? Saya tak ada masalah. Saya tak ada masalah. Bahasa Kebangsaan saya nak ikut ketua semua tadi. terima. Sekolah Tamil ajar bahasa Melayu, sekolah Tamil ajar sejarah. Apa masalah lu ni? Apa masalah? Bahasa Tamil, apa masalah dalam Tamil ni? Jadi apa masalahnya? Saya dia? tak nak ikut petua tuan yang dipertua tadi. Saya ingin bertanya Baik. sejauh manakah Apa Baik. masalah semua ni? Teman Temeloh. Baik, ya. dengar. Saya bagi Temeloh 2 minit. Pasal kelagabut macam ni, siapa juga bangun selepas ini? Yes. Rugi saya, saya punya masa banyak nanti perkara. Temeloh. Saya cakap dulu Saya bagi teman dua, teman pandang saya ya. Saya bagi tambahan 2 minit Jangan terima marah terima saya kasih. Saya bagi tambahan Tengok masa 2 minit Dengar dulu Jangan jawab ya, ya. Orang lain duduk Siapa bangun sesuai rehat ya. Okey teman Terima kasih Tuan Ibu Pertua Saya ingin bertanya Mula dengan ayat itu Saya dah Tak bincang dah perkara tersebut Dah habis dah Okey Terima kasih Tuan Ibu tua. teman ingin menyuarakan Saya tambah 2 minit Teknisi letak lagi dua minit. Okey. Temelu ingin menyuarakan kebimbangan serius dan kemarahan rakyat terhadap cadangan reformasi pendidikan yang berpotensi menyebabkan kemasukan murid tahun 1 secara dua kohot serentak pada tahun 2027. Melibatkan 400,000 hingga 450,000 bilangan murid setiap kohot iaitu berumur 5 dan 6 tahun pada tah pada 2026. Walaupun ibu bapa diberi pilihan, namun adakah kementerian bersedia jika semua ibu bapa mahu anak berumur enam tahun terus memasuki tahun satu? Adakah kementerian sedia menerima bilangan pelajar berganda untuk tahun satu pada tahun 2027? Ini bukan isu teknikal kecil. Ini adalah isu kegagalan perancangan dasar nasional. Persoalan paling asas ialah adakah kerajaan benar-benar faham implikasi keputusan ini terhadap sistem pendidikan negara? Timbul masalah yang banyak Sekolah beroperasi dalam keadaan sesak Sehingga ada sekolah sekarang 14 kelas untuk tahun satu sahaja Masalah kekurangan guru Terpaksa melaksanakan sesi berganda, berganda. Terlalu ingin penjelasan Bagaimana kerajaan menggandakan bilangan murid Tanpa menggandakan kapasiti Adakah bilik darjah tumbuh sendiri? Adakah guru boleh dilahirkan dalam masa yang singkat? Atau adakah kanak-kanak akan dipaksa menyesuaikan diri dengan sistem yang gagal? Lebih membimbangkan, tiada satu pun pelan peralihan, peralihan yang jelas dibentangkan kepada parlimen. Tiada audit kapasiti sekolah, tiada unjuran guru, tiada pelan mitigasi. Ini bukan reformasi, ini eksperimen dasar ke atas kanak-kanak. Tuan yang dipertua, kanak-kanak berusia 5 dan 6 tahun tidak berada pada tahap perkembangan emosi yang sama. Tambahan datang dari latar belakang keluarga dan geografi yang berbeza. Menggabungkan mereka dalam satu sistem yang seragam adalah tidak adil, tidak berkeperimanusiaan dan bercanggah dengan prinsip pendidikan berasaskan perkembangan kanak-kanak. Teman-teman juga ingin penjelasan tentang cadangan peperiksaan yang akan diadakan untuk pelajar tahun 4 dan tingkatan 3 bermula tahun ini. Sejauh mana kajian dijalankan tentang persiapan minda dan emosi pelajar, guru dan ibu bapa dan adakah apakah objektif peperiksaan ini? Adakah sukatan pelajaran yang dirangka sebelum ini bersesuaian dengan tujuan peperiksaan tersebut? Tuan Yang Dipertua berkaitan penggubalan kurikulum baru 2027 telah mencadangkan supaya sukatan perlu kepada penekanan kefahaman hidup beragama dan mesti menjadi teras untuk mengelakkan berulang berbagai isu keruntuhan ahlak dan moral di kalangan pelajar sehingga terjebak dengan isu jenayah. Tuan Yang Dipertua, kesejahteraan rakyat sangat bergantung kepada kesejahteraan hidup keluarga. Situasi yang mengejutkan dan membimbangkan apabila statistik rasmi menunjukkan tentang keruntuhan institusi keluarga. Pada tahun 2023, 58,095 kes penceraian. Pada tahun 2024, 60,457 kes penceraian. Peningkatan lebih 4% dalam setahun. Ini bukan angka kecil, ini krisis sosial. Apabila gaji tidak cukup, pekerjaan tidak stabil, tekanan mental meningkat, rumah tangga menjadi mangsa, anak-anak terbiar dan terperangkap dengan berbagai masalah sosial. Temeloh ingin penjelasan. Apakah usaha yang dilakukan oleh kerajaan okay, Lendi, untuk temeluh. membentuk keluarga yang sejahtera? Cera bagi dua minit tadi, Lendi. Seterusnya, sebelum saya, saya ingin menyentuh satu perkara lagi. Temerloh ingin menegaskan berkaitan isu keruntuhan moral dan juga yang berkaitan tentang rasuah yang melibatkan angkatan tentera iaitu di kalangan pegawai tinggi dan polis di Raja Malaysia. Tulin ingin menegaskan integriti dalam perkhidmatan awam hanya dapat dibentuk melalui pendekatan menyeluruh yang bermula dengan pendidikan nilai dan kefahaman hidup beragama. Nilai amanah disokong oleh sistem pengambilan dan kenaikan pangkat yang telus serta berasaskan merit. Kebajikan dan gaji yang munasabah perlu bagi mengurangkan tekanan hidup. Manakala penguatkuasaan undang-undang mesti tegas, cepat dan tanpa pilih kasih termasuk terhadap pegawai tertinggi. Pendid pendigitilan perkhidmatan, pengisytiharan harta berkala, perlindungan pemberi maklumat serta kepimpinan melalui teladan merupakan elemen penting untuk membina budaya kerja yang menolak rasuah secara total. Persoalannya sejauh mana usaha kerajaan untuk melahirkan penjawat awam yang bersih dari penglibatan rasuah dan salah guna kuasa melalui kesedaran dalaman iaitu takut kepada Allah bukan semata-mata takut kepada undang-undang akhirnya sebagai penegasan terakhir Perbahasan ini selari dengan titah yang Maha Mulia yang di-Pertuan Agung yang menuntut kerajaan mempertahankan kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, memperkukuh pendidikan sebagai asas kesejahteraan rakyat, memastikan kepimpinan negara, negara beramanah serta berintegriti termasuk cadangan had dua penggal Perdana Menteri. Dalam masa yang sama, isu-isu sosial seperti LGBT dan penternakan babi mesti ditangani secara tegas, berpelembagaan dan berhemah agar tidak mencabar nilai agama, keharmonian masyarakat dan ketenteraman awam. Menegaskan bahawa kemajuan negara tidak boleh dicapai dengan mengorbankan identiti, nilai dan prinsip. Kerajaan wajib bertindak dengan jelas, konsisten dan bertanggungjawab demi masa depan negara dan kesejahteraan generasi akan datang. Terima kasih. Itu saja.